Hari ini jom kita masak lasagna rendang. Dia sedap, senang untuk dibuat, cheesy, penuh dengan aroma dan penting sekali dia fusion yang memang padu. Alright guys, so kita punya daging rendang lasagna ataupun rendang daging lasagna ni kolaborasi bersama dengan Ayam brand. Kita akan buat rendang daging lasagna yang paling epic sekali. Okay, first of all apa yang kita nak kena buat adalah untuk perapkan daging kita. Untuk rendang kita hari ini, kita akan gunakan paste rendang daripada Ayam brand. Untuk memerapkan daging, saya akan menggunakan 90 gram paste rendang. Daging tadi saya gunakan 750 gram dan sambil daging tu tengah memerap, kita akan buat bachemel sauce. Alright, now taste. Now bechamel dia rich, buttery, tetapi itu bechamel western style. Okay, so hari ini sebabkan kita akan buat satu hidangan fusion iaitu beef rendang lasagna. So dalam bechamel ni saya pun dah masukkan sedikit santan. So dia bukan setakat susu saja, dia juga ada rasa lemak santan. Alright, bila bechamel dah siap, kita ketepikan. There we go. And now, kita boleh start dengan kita punya rendang. Untuk rendang daging kita, pertama sekali masukkan sedikit minyak ke dalam kuali. Kita masukkan daging untuk masakkan dia dan juga untuk mendapat sedikit color. Masukkan serai, masukkan asam keping. 400 ml santan, daun limau dan daun kunyit. Alright, so now kita punya rendang daging pun dah siap, bechamel kita pun complete. Now kita akan mula untuk buat kita punya lasagna. Lasagna kita ada 4 layer. Alright, mulakan dengan beef, bechamel, cheese, lepas tu lasagna sheet. Okay, lasagna sheet saya gunakan hari ini adalah lasagna sheet yang instant. Maksudnya dia tidak perlu dimasak terlebih dahulu sebelum kita layerkan dia. Alright, cheese yang saya gunakan ini adalah cheese yang bercampur 3 jenis. Dia ada parmesan, cheddar dan juga mozzarella. Okay, first layer, beef. Alright, so now kita dah habis kita punya last layer. Now, preheat oven 180 darjah Celsius dan kita akan masukkan ke dalam oven selama 30 minit. Voila, look at that, guys.
Alright guys, so inilah dia kita punya rendang daging lasagna yang menggunakan paste terbaru daripada Ayam brand, iaitu rendang paste. Alright, dia punya bau memang terbaik lah. Hanya perlu tuang dan masak. Selain paste rendang, Ayam brand juga ada paste asam pedas, kari ayam dan sambal tumis. Dan semua produk Ayam brand tiada pengawet, tiada tambahan pewarna, tiada tambahan MSG dan diiktirafkan halal oleh JAKIM. Kalau anda nak tahu mana nak dapat paste rendang Ayam brand ni, anda boleh dapatkan dia kat Maiden, Aeon, Aeon Big, Econ Save, Hero dan Jaya Grocer. Kalau mana nak keluar, beli je lah online kat Ayam brand official store di Lazada. Ni kalau nak bubur ulam, boleh bubur ulam raja ke, selon ke, apa jenis ulam pun boleh. Ya, tapi saya sebabkan lambat ke pasar, so saya buburlah roket. Alright, taste test. Whoop! This is absolutely so good. Sedap. Rasa rendang tu ada, of course, dan juga that creaminess from the cheese dan juga bechamel yang kita masukkan tadi. Dan bechamel tu kita pun dah campurkan setengah susu dengan setengah santan. So you get that nice santan yang ada dalam rendang tu. Dan of course dengan menggunakan paste rendang Ayam brand, rendang tu memang sangat-sangat senang untuk dibuat. Boleh siap dalam masa 20 minit. Kita tak payah nak prep, kupas atau blend apa-apa, semua kerja telah disiap untuk kita. Alright, kepada mak-mak yang sibuk, tak ada masa nak buat prep banyak, gunalah paste rendang daripada Ayam brand. The taste is delicious. Ya, rasa dia memang sedap. There we go. Alright guys, thank you so much for watching. Letaklah komen anda dalam comment section. Apa feedback, pernah try lasagna rendang ke, belum pernah try ke, anda ingatkan, macam mana dia boleh masukkan rendang dengan cheese, apa semua. Anything at all, let me know your feedback. Alright, till see you next week. Ciao guys, take care. Love y'all. Bye-bye.